Sekalipun menerima permohonan maaf daripada Presiden Persatuan Badminton Malaysia BM, Tan Sri Muhammad Norza Zakaria, berhubung kemelut dan salah faham yang berlaku sebelum ini, ia bukanlah sesuatu yang mudah untuk Datuk Miss Bun Siddiq kembali menjawab jawatan pengarah pembangunan persorangan remaja negara seperti yang ditawarkan badan induk itu semalam. Sekiranya benar, BM mahu mendapatkan semula khidmatnya, BM badan induk itu perlu mengemukakan surat tawaran rasmi kepada Datuk Miss Bun untuk pertimbangan lanjut sama ada menerima atau menolak tawaran itu. Media tempatan hari ini berkunjung ke kediaman Datuk Miss Bun di UK Perdana Ampang bagi mendapatkan pendirian terkini jurulatih berusia 63 tahun itu. Ia susulan BAM menerusi Presidennya Tan Sri Muhammad Norza Zakaria semalam kembali menawarkan jawatan pengarah pembangunan persorangan remaja negara selepas berlaku salah faham sebelum ini. Usaha mendapatkan reaksi Datuk Miss Bun bagaimanapun tidak berhasil. Tetapi pengurusnya Nur Ahmad Ahmad yang kami hubungi memaklumkan Datuk Miss Bun menerima permohonan maaf daripada Tan Sri Norza dan kedua-dua individu itu sedia mengadakan perjumpaan dalam masa terdekat. Saya Datuk menerima atas sebagai relationship dengan Tan Sri itu tidak minta maaf, Datuk rasa lega. Rasa lega, dia dah minta maaf, rasanya lega. Saya juga dalam masa dekat ni apa-apa Tan Sri akan jumpa Datuk. Apapun sebelum segalanya kembali jernih, Nur Akmal menjelaskan Datuk Miss Bun menuntut surat tawaran rasmi daripada BAM sebelum membuat pertimbangan sama ada menerima atau menolak tawaran badan induk itu. Surat tawaran itu perlu dikemukakan semula kepada Datuk Miss Bun selepas jurulatih berusia 63 tahun itu sudah menerima surat pemberhentian perkhidmatan minggu lalu. Sama Datuk nak sambung atau tidak, tetapi berdasarkan tawaran, surat apa tawarannya? Surat dia dah bagi surat berhenti. Mesti ada surat tawaran. Daripada surat tawaran itu betul dibaca apa ni, dan Datuk akan mikirkan beberapa hari sama ada nak atau tidak. Dia ada terma-termanya, mungkin takkan diberi surat tawaran macam tu kosong-kosong. Syaratnya. Untuk rekod, ini bukan kali pertama Datuk Miss Bun berpisah dengan BAM. Usaha untuk mendapatkan semula khidmat Datuk Miss Bun sebelum ini mengambil masa yang panjang, yang mana bekas anak didiknya Datuk Lee Chon Wei terpaksa memujuk Datuk Miss Bun dalam 9 pertemuan sebelum kembali berkhidmat bersama BAM pada 2017. Dalam part itu, adik kepada Datuk Miss Bun Siddiq, Datuk Seri Jalani Siddiq merasakan abangnya mungkin sudah berat hati untuk kembali meneruskan kerjaya bersama BAM. Ibarat cubit peha kiri, peha kanan terasa. Datuk Seri Jalani cukup memahami perasaan abangnya yang terpaksa berpisah dengan BAM buat kali ketiga. Untuk Bun balik, saya tak nampaklah. Itu daripada saya. Untuk Bun balik itu tak nampaklah sebab dia punya terguris tu terlalu dalam untuk saya. Kalau tak ada, kalau saya tahu Miss Bun, dia takkan tak PC-PC ni. You tahulah dia lebih baik dia pendam, dia pergi je. Tapi mungkin kita tak tahu kalau antara dia dengan Tan Sri Norza berjumpa, cakap daripada hati ke hati, kita tak tahu. Sekiranya Datuk Miss Bun menerima semula tawaran BAM selaku pengarah pembangunan persorangan remaja negara di badan induk itu, Datuk Miss Bun akan kembali mengemudi skuad remaja ke kejuaraan badminton remaja dunia di Amerika Syarikat September depan. Namun jika jurulatih berusia 63 tahun itu menolak tawaran BAM, Kelab Badminton Nusa Mahsuri sedia menerima khidmat Datuk Miss Bun dengan tangan yang terbuka.